في الإيمان بالقدر، وذلك بأن تعتقد أن الله تعالى أوجد الأشياء على وفق ما سبق به علمه تعالى، وجميع أفعال الخلق بتقدير الله تعالى، وينبغي للإنسان أن يرضى بكل ما يجري به القضاء. قال تعالى: قل كل من عند الله. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه: والذي نفس محمد بيده لتقومن الساعة وقد نشر الرجلان ثوبهما بينهما لا يتبايعانه ولا يقويانه، ولتقومن الساعة وهو يليق حوضه لا يسقيه، ولتقومن الساعة وقد انصرف الرجل بلبن لقحته من تحتها وقد رفع ابنته إلى فيه لا يطعمها الحديث. ويحكى عن الشيخ عفيف الدين الزاهد أنه كان بمصر فبلغه ما وقع ببغداد من قتل كفار المسلمين حتى خرجت ببغداد 3 سنين ونصف سنة بغير خليفة، ومن تعليق الكفار المصاحف في أعناق البلاد، وإلقائهم كتب الأئمة في دجلة حتى صارت كالجسر تمر الخيل عليها، وأنكر ذلك وقال: يا رب، كيف هذا وفيهم الأطفال ومن لا ذنب له؟ فرأى في المنام رجلا وفي يده كتاب فأخذه فإذا فيه هذان البيتان من بحر متقارب: دعي الاعتراض فما الأمر لك، ولا الحكم في حركات الفلك، ولا تسأل الله عن فعله، فمن خاض لجة بحر هلك. الحمد لله. ماشي في صوت، ما في صوت. الحمد لله مقدر الأقدار ومطور الأطوار. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang menentukan dan mentakdirkan segala sesuatu. Mulijil nahari fil lail wa mulijil laili fil nahar. Yang memasukkan siang kepada malam dan mengeluarkan malam kepada siang. لا يكون في الملك والملكوت والحس والمعنى والظاهر والباطن شيء إلا بأمره وإذنه. Dan tidak ada berlaku segala yang ada di alam semesta ini, perkara yang zahir dan perkara yang batin, melainkan ia terjadi dengan izinnya Allah. فنشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له. Saya bersaksi bahwasanya tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa dan tiada sekutu baginya. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Dan aku bersaksi juga bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hambanya dan pesuruh Allah. تعرف إليه ما لم يتعرف إلى أحد من خلقه فكان أعرف الخلق بالله الخالق. Yang mengenali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baik pengenalan, dan tiada yang sampai ma'rifahnya kepada Allah seperti tingginya beliau dalam ma'rifahnya kepada Allah. وانتخبه واجتباه واصطفاه فجعله خاتم الأنبياء الطاهر الصادق. Dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala daripada sekian para nabi dan juga rasul sehingga menjadi penutup kepada seluruh para anbiya dan rasul. فصلى الله وسلم وبارك وكرم على عبده المختار خير الخلائق. Salawat dan salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang terpilih daripada seluruh makhluk. وعلى آله وصحبه ومن سار على دربهم الحق الرائق. Dan salawat dan salam kepada ahli keluarganya, kepada para sahabatnya dan mereka mengikut jalannya yang baik. وعلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين سادات أهل الحقائق. Dan juga disampaikan kepada datuk keturunannya yang daripada kalangan para nabi dan juga para rasul, dan juga kepada para saudara-saudara beliau golongannya terpilih. وعلى آلهم وصحبهم وتابعيهم. Dan juga kepada keluarga-keluarga mereka dan sahabat-sahabat mereka serta pengikut-pengikut mereka. وعلى الملائكة المقربين وجميع عباد الله الصالحين. Dan juga kepada seluruh para malaikat yang dekat dan seluruh para hamba-hamba Allah yang saleh. وعلينا معهم وفيهم إنه أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. Dan semoga kita semua digolongkan oleh Allah dalam golongan mereka, sesungguhnya Allah Maha mengasihi.
أما بعد فيذكر الشيخ عليه رحمة الله تعالى في هذا الباب الشعبة السابعة وهي شعبة الإيمان بقضاء الله وقدره. Penulis dalam buku ini telah menyebutkan bahagian yang ke-7 daripada kitab ini yang menyebutkan tentang iman kepada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Wal qada'u ma sabaqa fi ilmihi min iradatihi fi kulli ma yakun ila abadil abidin. Kalimat qada adalah apa yang telah didahului pengetahuannya oleh Allah dan ditentukan sesuai dengan kehendaknya Allah atas apa yang akan berlaku selama-lamanya. Wal qadaru ibrazu ma qada wa ijaduhu fil waqi' kama qaddara subhanahu wa ta'ala wa qada fil azal. Adapun al-qadar, penampakan apa yang sudah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dalam alam nyata sesuai dengan apa yang ditentukan dan ditakdirkan oleh Allah taala. Fama syaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang dikehendaki oleh Allah pasti akan terjadi dan apa yang tidak dikehendaki tidak akan mungkin terjadi. Faqad awjada al-ashya' ala ma sabaqa bihi ilmuhu tabarak wa ta'ala wa iradatuh. Mengadakan segala sesuatu sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah dan diketahui oleh Allah. Wa kana min jumlati ma qada wa qaddar an ja'ala lil mukallafina ikhtiyarat wa iradat wa quduratin mahdudah muayyanah. Di antara apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada sekian makhluknya adalah menjadikan untuk mereka kekuatan untuk memilih kemampuan-kemampuan yang terhad. Wa tarattaba ala dhalika wa huwa alladhi rattaba subhanahu ala dhalika at-taklifa wal amra wan nahi wa rattaba ala dhalika ath-thawab wal 'iqab. Dengan yang ditentukan oleh Allah kepada makhluk dengan keinginan dan juga kemampuan, para makhluk ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tanggungjawab pada taklif terhadap mereka untuk mentaati apa yang diperintah oleh Allah dan juga meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Dengan itu mereka ditetapkan juga oleh Allah bila melakukannya pahala dan juga dosa. فكل ذلك لا يخرج عن إرادته السابقة وقضائه وقدره وعلمه الأزلي. Semua yang berlaku itu daripada perbuatan makhluk tidak akan terkeluar daripada kehendak Allah, daripada keinginan Allah, dan tidak akan keluar daripada ilmunya Allah yang abadi. قال سيدنا الإمام الشافعي مخاطبا لله تبارك وتعالى فما شئت كان وإن لم أشأ. Al-Imam Syafi'i mengatakan dalam kata-katanya kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai Allah, apa yang engkau kehendaki pasti akan terjadi walaupun aku tidak menghendakinya. Wa in syi'tu in lam tasha lam wa ma syi'tu in lam tasha lam yakun. Apa yang aku kehendaki wahai Allah, jika engkau tidak menghendakinya maka tidak akan terjadi apa yang aku kehendaki. Khalaqtal ibada ala ma aradta. Engkau ciptakan hamba-hambamu sesuai dengan keinginanmu. Fa fil ilmi yajri al fata wal musin. Dan pada apa yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala akan ditetapkan tentang anak-anak muda dan orang-orang tua. Ala dha mananta wa hadha khadhalta. Pada ini engkau memberi dan pada yang lain engkau menghina. Wa hadha a'anta wa dha lam tu'in. Yang ini engkau bantu, yang lain engkau tidak bantu. Wa ma min ahadin min al-makhluqin illa wa huwa yufarriqu baina harakat yad al-murta'ish alladhi bihi marad yarta'ishu min dun ikhtiyar wa baina al-harakat allati takunu bi ikhtiyar al-insan. Terdapat juga pada kalangan manusia ini yang dapat membezakan
antara pergerakan-pergerakan yang boleh dikawal dan pergerakan-pergerakan yang tak boleh dikawal, seperti orang yang berada dalam keadaan gemetar, gerakannya itu di luar kawalannya, dan yang lain dia boleh mengawal perbuatannya. ولا يتعلق تكليف الله تبارك وتعالى للمكلفين بما لا اختيار لهم فيه. Dan tidaklah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala taklif kepada orang-orang yang mukallaf, yang mana taklif itu berkenaan kepada sesuatu yang ia tidak punya kuasa untuk memilih. ولكن يحاسبهم ويجازيهم بما جعل لهم فيه القدرة والإرادة والاختيار. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala akan menghisab kepada hamba-hambanya ke atas apa yang diperintahkan oleh Allah kepada mereka, yang mereka memiliki keupayaan untuk memilih melakukan atau tidak. نفسا إلا ما آتاها. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mentaklif kepada hamba-hambanya melainkan apa yang hamba itu mampu untuk melakukannya. وقال لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah Subhanahu wa ta'ala juga berfirman, Allah tidak akan memberikan taklif kepada hambanya melainkan ia mampu untuk melakukannya. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Baginya akan mendapatkan pahala atas apa yang lakukan kebaikan, dan akan menanggung dosa atas perbuatan salahnya. ثم إن الأقضية والأقدار التي لا تتعلق بإرادة الخلق واختيارهم ليس للمؤمن فيها إلا التسليم والرضا. Dan bila ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala atas sesuatu di luar kemampuan manusia untuk memahaminya, maka hendaklah ia hanya berserah kepada Allah Subhanahu wa taala atas ketentuan qada dan qadarnya. والأشياء التي تدخل تحت دائرة الاختيار للناس ففيها وجهان. Segala sesuatu yang terikat dengan pilihan bagi mukallaf ada dua keadaan. وجه من حيث أنها سابقة في قضاء الله ومقضية له ومقدرة، فهو أيضا من هذا الوجه يقابلها بالرضا والتسليم. Satu golongan, satu bahagian adalah apa yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ilmunya Allah yang abadi. Yang sudah ditentukan itu, maka makhluk tidak punya apa-apa sikap kecuali redha dan berserah. والوجه الآخر حيث كونها من فعل المكلفين واختيارهم، فإن كانت خيرا وطاعة وهدى كانت أيضا مرضيا بها من هذا الوجه الآخر ومقبولة ومشكورا صاحبها عليها. Yang kedua adalah daripada apa yang ditentukan, yang ketentuannya sesuai dengan kemampuan mukallaf untuk melakukannya, baik itu daripada kebaikan atau ketaatan atau petunjuk yang dilakukan dengan keinginan dan pilihannya, maka pelakunya akan mendapatkan redha dari Allah, pahala dari Allah, dan amal ibadahnya diterima oleh Allah. Wa in kanat ma'siyatan wa adhanran wa dalalan فلا يجوز بها الرضا من حيث كونها من فعل المكلف ومن اختياره، بل يجب إنكارها وزجره عنها والتبرؤ منها. Dan bila yang dilakukannya itu adalah perbuatan maksiat, perbuatan kejahatan, perbuatan dosa, maka ia tidak akan mendapatkan redha, tidak akan mendapatkan pahala, dan ianya dinisbahkan kepada perbuatan mukallaf itu sendiri, yang wajib bagi yang lain untuk mencegah perbuatan maksiat dan kesesatan itu. وفي الحديث من سرته حسنته وساءته سيئته فذلك المؤمن. Dalam hadis dinyatakan, barang siapa yang telah gembira dengan amal perbuatan baiknya dan susah hati ke atas perbuatan maksiatnya dan menyesal, maka dia adalah orang yang beriman. Wa fil hadits aidan anna al-mu'mina yara dhanbahu wa khati'atahu kal jabali fawqa ra'si yakhsha min subutihi alayhi. وأن المنافق يرى ذنبه كذباب وقع على أنفه فقال بيده هكذا فأطاره. Dalam hadis juga dinyatakan bahwasanya orang yang beriman akan melihat
dosanya umpama besarnya gunung yang ia khawatir jatuh akan mengenai dirinya. Adapun orang munafik akan melihat dosanya umpama seekor lalat yang ada di hidungnya, lalu dia hanya menggunakan tangannya untuk menghalau lalat tersebut. Wa bima dzakarna yu'lamu annahu wa in sabaqat al-ashya kullaha bi qada'illahi wa qadarihi fa inna 'ala al-insani khitab wa taklif fima yadkhulu tahta da'irat ikhtiyarihi. Apa yang kami sebutkan sebentar tadi berkenaan bahwasanya segala sesuatu itu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan ilmunya dalam ketentuan qada dan qadarnya Allah. Namun bagi manusia hendaklah tetap berada dalam sikap berusaha dan beramal untuk dirinya. Walamma su'ila nabiyuna ala nattakil ala ma sabaqa fil qada wal qadar qala la i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Wahai Rasulullah, tidak bolehkah kita berserah saja kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa kita beramal karena segalanya sudah ditentukan oleh Allah?" Nabi mengatakan, "Jangan, beramallah kamu karena segala sesuatu yang sudah ditentukan akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas ketentuan yang sudah ditentukan." Wa hadzal ladzi dzakarnahu huwa al-wasatul habb والعدل لأهل السنة والجماعة بين طرفي إفراط وتفريط. Apa yang saya jelaskan sebentar tadi adalah menunjukkan sikap yang benar, sikap yang sahih pada akidah ahli sunnah wal jamaah di antara dua sikap yang melampau, yaitu pada kelonggarannya dan juga pada sikap yang melampau karena terlalu ketatnya. فقوم أفرطوا وقالوا كل أعمال الإنسان سواء لا اختيار له في شيء أبدا. Kelompok yang melampau salah satunya adalah berkeyakinan bahwa setiap amal perbuatan manusia itu adalah sama, tidak ada sama sekali campur tangan manusia untuk memilih perbuatannya sendiri. Ini golongan yang melampau. وهؤلاء بعيدون عن الإدراك والمنطق والعقل. Mereka sangat jauh daripada pemahaman yang benar dan daripada sikap yang boleh diterima oleh akal. فلو لطم أحدهم لطمة وقال فقيل له إنه قضاء الله وقدره لم يقبل ذلك. Kalau lelaki itu ditampar mukanya oleh orang lain, lalu dikatakan kepadanya, ini sudah ketentuan qada dan qadarnya Allah, maka tak akan mungkin dia akan terima. Wa qala qaumun anna al-insana yakhluqu af'alahu al-ikhtiyariyah min 'indihi وقال أهل السنة بل يكتسب ذلك والخلق لله كما قال على لسان الخليل إبراهيم والله خلقكم وما تعملون. Sebahagian kaum yang lain yang melampau berkeyakinan bahwa manusia ini punya kuasa untuk membuat dan menciptakan perbuatannya sendiri tanpa ada campur tangan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sikap yang kedua pada pelampauan. Adapun ahli sunnah wal jamaah, manusia yang diberi akal fikiran, mempunyai keupayaan yang diberi oleh Allah untuk memilih apa yang dilakukan, walaupun berkeyakinan perbuatan itu adalah dengan izin dari Allah, seperti dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran melalui lisan Nabi Ibrahim, sesungguhnya Allah yang menciptakan kamu dan menciptakan apa yang kamu lakukan. وفرط قوم آخرون فقالوا لا قضاء ولا قدر وإنما الأشياء مستأنفة تحدث من جديد من غير قضاء سابق. Kelompok yang lain yang melampau berkeyakinan bahwa tidak ada qada, tidak ada qadar sama sekali. Apa yang berlaku itu adalah perkara baru yang berlaku. Tiada siapa yang menentukan, tetapi itu adalah dengan sendirinya terjadi. وهم المسمون بالقدرية أي المنكرون للقدر
Mereka ini digolongkan dalam golongan Al-Qadariyah, yaitu orang-orang yang ingkar kepada qadar. Wa haula'i خالفوا النصوص في الكتاب والسنة ونسبوا العجز إلى الله تعالى. Mereka ini adalah golongan orang-orang yang menyimpang dan bertentangan daripada kitab dan juga as-sunnah karena menisbahkan sesuatu yang bukan pada Allah Subhanahu wa taala. وقد قال الحق جل جلاله لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim terhadap orang-orang yang ingin untuk melakukan perbuatan istiqamah, maka dinisbahkan oleh Allah Subhanahu wa taala perbuatan mereka itu akan terjadi bila dikehendaki oleh Allah, dan tidak akan mungkin terjadi jika tidak dikehendaki oleh Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kullu syai'in biqada'in wa qadar. Baginda Rasulullah bersabda, segala sesuatu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan qada dan qadarnya Allah. Kama qala alaihi salatu wassalam ma syaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Baginda Rasulullah juga bersabda, apa yang dikehendaki oleh Allah pasti akan terjadi, yang tidak dikehendaki oleh Allah tidak akan mungkin terjadi. Falau ijtama' ahlus samawati wal ardi ala an yuharriku dzarrah lam yuridillahu tahrikaha ma qadaru an yuharrikuha. Kalau seluruh yang ada di langit dan di bumi menyatu menyusun kekuatan untuk menggerakkan sesuatu yang kecil sahaja, tidak akan mungkin mereka mampu melakukannya kecuali dengan qada dan qadar dan izin dari Allah. Walau ijtama'u ala an yusakkinuha wa lam yuridillahu taskinaha fala yaqdiru an yusakkinuha. Kalau mereka berusaha untuk mendiamkan sesuatu yang bergerak pun, mereka tidak akan mampu melakukannya kecuali juga dengan izin Allah Ta'ala. Allahu la ilaha illa qala ta'ala ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, Allah bila membuka pintu rahmatnya, maka tiada sesiapa yang mampu untuk menutup pintu tersebut. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Dan bila Allah menutup pintu itu, maka tiada sesiapa pun yang boleh membuka atas pintu itu. Wa huwal azizul hakim. Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Wa dzakara al-hadits alladhi fi as-sahihain ba'da an dzakara qaul Allah ta'ala qul kullun min 'indillah, yani ma asabakum min hasanah aw min sayyi'ah. Dan penulis menyebutkan akan satu hadis yang ada dalam Sahih Bukhari dan juga Muslim setelah menyebutkan firman Allah Subhanahu wa taala bahwasanya segala sesuatu itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa haditsus sahihaini annahu la tablugh iradatul insan mablaghan illa an yasha Allah. Hadis menceritakan bahwasanya tidak akan seseorang itu mencapai akan keinginannya kecuali bila diizinkan oleh Allah. Fadzakar annahu yaqifu mushtarin 'inda bai'in yabi'u ath-thawba fayabsutani ath-thawba yuqallibanihi fataqumu as-sa'ah fala yastati'u hadha an yabi'a wa la hadha an yashtari bal kama qala la yatabay'ani wa la yatwiyani. فتقوم عليهم الساعة فيرحلون إلى عالم البرزخ. Disebutkan daripada hadis itu tentang dua orang yang sedang melakukan akad jual beli akan pakaian antara penjual dan pembeli. Yang membeli sedang membolak-balikkan kain yang akan dibeli, namun sebelum transaksi itu terjadi yang begitu dekat antara penjual dan juga pembeli, bila ditentukan berlakunya qada qadarnya Allah, berlaku hari kiamat, mereka tidak akan mampu meneruskan jual beli tersebut walaupun sudah berkeinginan yang membeli untuk membeli, yang menjual untuk menjual. Wa ahaduhum qad rafa'a al-luqmata ila fihi fala huwa yat'amuha wa la yasighuha hatta yunfakha fi as-suri fayantahi kullu iradatihi. Yang satu lagi
sudah pun menghulurkan tangannya pada makanan untuk diletakkan pada mulutnya, berkeinginan untuk meletakkan makanan pada mulutnya, berlaku apa yang ditentukan oleh Allah daripada kehendaknya dengan berlakunya hari kiamat, mereka tidak akan mungkin menyampaikan makanan tersebut ke mulutnya kalau sudah ditentukan berlakunya hari kiamat, yaitu tidak akan mampu meletakkan makanan pada mulutnya sehingga ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala tiupkan sangkakala yang kedua. Thumma inna jami'al aqdari wal aghdiyah jariyatun bihikmatin lillahi tabarak wa ta'ala 'azimah. Setiap apa yang ditentukan oleh Allah pada qada dan qadarnya Allah tersimpan di dalamnya hikmah yang begitu besar. Laisa fiha syai'un sudfah wala 'abath abada. Tidak ada apa yang ditentukan oleh Allah terjadi dengan secara tiba-tiba sama sekali. Qala ta'ala afa hasibtum annama khalaqnakum 'abathan wa annakum ilayna la turja'un. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, adakah kamu menyangka, mendakwa kamu dicipta oleh Allah sia-sia dan kamu tidak akan kembali kepada Allah? Wa qala ta'ala wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma bainahuma batila dzalika dhannu alladhina kafaru fa wailul lil ladzina kafaru minan nar. Demikian juga di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, adakah mereka yang merujuk kepada orang-orang kafir menyangka bahwasanya langit ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sia-sia tanpa ada hikmah? Demikianlah apa menjadi keyakinan orang-orang kafir dan sungguh sesat keyakinan mereka. Wa minal hikmatil ilahiyyah anna kullama yajri lil mu'min lahu fihi khairun min haitsu yadri wa min haitsu la yadri. Dan di antara hikmah yang disimpan ke atas ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala, apa saja yang berlaku daripada ketentuan Allah ada kebaikan, baik orang itu tahu kebaikan tersebut atau tidak. Wa minha ma qala sallallahu alaihi wasallam ajaban li halil mu'min inna halahu kulluhu khair. Di antaranya adalah sebagaimana dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, sungguh menakjubkan perihal orang beriman, segala sesuatu yang terjadi kepadanya membawa kebaikan. In asabathu sarra syakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah. Jika yang berlaku kepadanya hal-hal yang baik dan menggembirakan, maka ia akan mendapatkan kebaikan pada sesuatu itu. Dan bila menimpa kepadanya sesuatu keburukan atau musibah dan dia bersabar, maka dia akan mendapatkan kebaikan juga. Kalau dapat nikmat syukur baik, dapat musibah sabar pun baik. Wa kana ba'dul wuzara as-salihin li malikin min al-muluk kullama hasala lil maliki syai'un mimma la yuhibbuhu qala lahu fi dhalika khair, ay hikmatun min hikamillahi tabarak wa ta'ala. Diceritakan bahwasanya salah seorang yang berkedudukan di satu pemerintahan, kalau bila berlaku kepadanya sesuatu yang ia tidak inginkan, maka ia akan kalau dia mendapat sesuatu daripada majikannya, daripada rajanya, daripada pemimpinnya, sesuatu yang tidak diinginkan, ia akan mengatakan padanya ada kebaikan. Hatta usibat 'ainu dhalika al-malik yawman fa'amiyat faqala lahu dhalika al-wazir fi dhalika khairun wa salih. Maka ketika sesuatu berlaku kepada pemimpinnya, kepada majikannya, sehingga matanya sakit dan juga buta, maka menteri itu atau pegawainya itu mengatakan kepada rajanya, pemimpinnya, apa yang berlaku kepada kamu dan mata kamu ini ada kebaikannya. فقال هكذا تقول عيني وقد أصيبت في خير احبسوه فأمر بحبس ذلك الوزير فحبس. Maka menteri itu yang mengatakan kepada pemimpinnya ketika matanya sakit dan buta dan mengatakan ada hikmah kebaikan padanya, raja itu atau pemimpin itu marah kepada menterinya, katanya, mata saya sampai buta, kamu masih mengatakan kepada saya ada kebaikan. Apa kebaikan pada butanya mata saya? Bawa menteri ini masukkan dalam penjara. Wa kana dhalika al-maliku yuhibbu as-sayda fa kharaja lis-saydi fi ba'd al-jibali wal-ghifari fa waqa'a wa man ma'ahu fi qabdati qaumin yakuluna bani adam fa hamaluhum ila amakinihim. Pemimpin itu yang memenjarakan menteri itu, satu hari dia pergi untuk
berburu, sebab dia suka untuk berburu di kawasan-kawasan yang pegunungan dan tempat-tempat yang mudah untuk berburu kepada mangsa, sehingga pada satu hari ketika keluar untuk berburu ditangkap oleh satu kaum yang mana kaum ini sifatnya adalah memakan daging manusia. فكانوا يعرضون من أرادوا ذبحه على أطباء لهم فيقررون أنهم صالحون لذلك، فلما وصلوا عنده قال طبيبهم إن هذا بسبب عينه يحصل له في دمه كذا ولا يصلح، فأطلقوا سراحه فرجع إلى البلد. Maka semua yang bersama dengan raja itu ditangkap oleh kelompok yang suka makan daging manusia. Maka dokter kaum tersebut yang suka makan daging manusia mengatakan kepada kaumnya, kalau kamu ingin makan daging manusia ini, hendaklah pastikan semua dalam keadaan sehat untuk dimakan. Kalau kamu ingin menyembelihnya, pilih yang mana sesuai untuk disembelih untuk dimakan. Ketika sampai giliran kepada si raja yang buta tadi, maka mengatakan ini tak layak untuk dimakan sebab dia ada cacat pada matanya, dia buta. Maka lepaskan orang ini, tak perlu untuk disembelih, maka dia selamat daripada ditangkap dan dimakan dagingnya. Qala tabayyana anna fi isabati 'aini khairun wa salih kama qala al-wazir atluqu al-wazir fa atlaquhu. Maka ketika kembali ke istananya menyadari bahwasanya apa yang dikatakan oleh menterinya, apa yang berlaku kepada matanya yang buta ada kebaikan, maka dia menyadari kata-katanya adalah benar dan dia memerintahkan bebaskanlah menteri itu daripada penjara. Qala lahu sadaqta wa qad hasala li kadza wa kadza. Maka dipanggillah itu menteri dan diberitahukan kata-kata kamu benar kepada aku, telah terjadi kepada aku begini dan begitu, diceritakan apa yang berlaku. Thumma qala lahu ولكن أنت ما الخير في سجنك؟ لما ما هو الخير والصالح في سجنك لما سجناك هذه المدة؟ Kemudian si raja itu bertanya kepada menterinya yang dipenjarakan, kamu selama ini yang aku penjarakan dan kamu mengatakan setiap sesuatu itu ada kebaikannya, sekarang kebaikan apa yang kamu dapat selama kamu berada di penjara? قال لو لم تسجني لكنت معك في هذا الصيد وحملني أولئك وذبحوني. Kata si menteri itu mengatakan, kalau engkau wahai raja tidak penjarakan aku, maka ketika engkau pergi berburu dan aku ikut bersama dengan engkau, pastinya aku akan termasuk daripada golongan orang yang ditangkap oleh orang-orang pemakan manusia, dan mereka akan sembelih aku dan mereka akan makan aku. Subhanalladzi tawa hikmatahu fi kulli shay'in qaddara. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang menyimpan hikmahnya pada segala sesuatu yang sudah ditentukan. Wala adalla ala dhalika min anna Allah tabaraka wa taala lamma dzakara tajarru' al-munafiqin ala sayyidatina Aisyah bi zawji Nabi sallallahu alaihi wasallam wa takallamu 'alayha bil ifki wa qala Allah tabaraka wa taala innal ladzina ja'u bil ifki 'usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum قال فيه خير لكم وكله ظاهره مشكلة في مشكلة ولكن طيه حكما وأسرار يعلمها هو قال بل هو خير لكم. Dan tidak ada yang lebih tepat dalam memberi petunjuk memahami tentang qada dan qadar melainkan daripada Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan di dalam Al-Qur'anul Karim tentang perbuatan orang-orang munafik yang menuduh Siti Aisyah pada kehormatannya dengan tuduhan palsu dan juga tuduhan dusta, seperti disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim tentang golongan orang-orang munafik. Sesungguhnya orang-orang yang mendatangkan tuduhan dan fitnah yang dusta kepada Siti Aisyah, mereka adalah golongan daripada kamu. Janganlah kamu mengira apa yang berlaku itu hanya perkara buruk sahaja, tetapi di situ ada kebaikan. Secara zahirnya fitnah, secara zahirnya tuduhan yang palsu dan dusta, namun Allah Subhanahu wa taala mengatakan padanya ada kebaikan bagi kamu. Walamma kanat ulumul khalqi mahma ittasa'at la tuhitu bil hikmati ilahiyah qala jalla jalaluhu wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Oleh kerana
semua pengetahuan manusia itu terhad, tidak boleh mengetahui segala sesuatu, maka Allah Subhanahu wa taala tidak mengetahui segala sesuatu yang hikmah yang disimpan oleh Allah, maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang ketidakupayaan manusia untuk menyerahkan hikmahnya kepada Allah Subhanahu wa taala ke atas segala sesuatu dalam firman-Nya, ada kalanya kamu tidak suka kepada sesuatu namun itu memberi kebaikan kepada kamu, dan ada kalanya kamu suka kepada sesuatu namun itu akan membawa keburukan bagi kamu. Allah Maha mengetahui sementara kamu tidak tahu. Wa dzakara 'an Syekh Afifuddin Az-Zahid min awliya'i Misr أنه لما وقعت الحوادث ببغداد وهي حوادث التتار الذين دخلوا البلاد وسفكوا الدماء وقتلوا في المسلمين وعملوا مفاسد كثيرة واستهانوا بالقرآن وجمعوا كتب المسلمين فطرحوها في نهر الدجلة والفرات حتى صار لون الدم أسود من كثرة المداد الذي في الكتب وامتلأ به ماء البحر. فلما بلغ الخبر لهذا الشيخ الصالح تعجب وأنكر وقال يا رب كيف حصل هذا وفيهم أطفال وفيهم من لا ذنب له وفيهم صالحون وأولياء. فرأى في المنام من يعرض له هذين البيتين دع الاعتراض فما الأمر لك ولا الحكم في جريان الفلك ولا تعترض على الله في ملكه. وفي اللفظ الآخر ولا تسأل الله عن فعله فمن خاض لجة بحر هلك، أي أن لله حكما وراء عقلك ووراء فهمك في كل هذا. Dalam kitab ini disebutkan oleh Syekh Afifuddin Az-Zahid apa yang berlaku di negeri Baghdad daripada penjajahan Tatar yang membunuh, yang menumpahkan darah dan melakukan banyak kejahatan demi kejahatan, menghina Al-Quran, melempar buku-buku dan kitab-kitab di sungai Dujlah sehingga warna air sungai itu bertukar dengan warna hitam karena tinta atau ink yang ada dalam kitab-kitab tersebut yang dicampakkan dalam air. Kejahatan dan juga hal-hal yang seperti ini yang dilihat oleh seseorang ini adalah perkara yang sangat jahat. Merasa takjub beliau Syekh Afifuddin dan bertanya bagaimana ini boleh terjadi sementara di tengah-tengah Baghdad ada anak-anak, ada orang-orang saleh, ada orang-orang yang baik. Dia tertanya-tanya. Maka ketika itu dia ketika tidur melihat dalam mimpi terdengar dua bait syair yang ada dalam kitab ini. Katanya, tinggalkanlah oleh kamu rasa mengkritik dan mengeluh ke atas sesuatu yang terjadi, karena sesungguhnya apa yang terjadi bukan menjadi urusan kamu, bukanlah juga yang menjadi hakim ke atas segala sesuatu yang berlaku di alam semesta ini. Alam itulah yang menentukan, bukan itu yang berlaku. Janganlah kamu bertanya atas apa yang diperbuat oleh Allah Subhanahu wa taala karena ia terlalu luas. Barang siapa yang dia mencari tahu untuk akan apa yang dilakukan oleh Allah, umpama orang yang ia masuk dalam satu ombak lautan yang besar, maka dia akan binasa dan tenggelam. Wa fil hadithi idza ahabba Allahu qauman ibtalahum faman radhiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakhat. Dalam hadis dinyatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala bila sayangkan kepada hamba akan menguji kepada hamba tersebut. Kalau ia redha dengan ujian itu maka akan mendapatkan pahala redha, dan kalau ia murka dengan ujian tersebut maka dia akan mendapatkan murka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma asaba al-mu'min min wasabin wala nasabin wala hammin wala ghammin hatta syauka yushakuha illa kana lahu fiha ajr. Dalam hadis yang lain beliau bersabda, tidak ada apa-apa musibah yang menimpa kepada orang-orang yang beriman, baik itu kesusahan atau musibah, termasuk duri yang mengenai kepada kakinya, sekecil itu pun musibah, melainkan Allah mencatatkan pahala untuknya. Garis tsani
إليه زمرا. ومراتب الناس في الحشر متفاوتة، فمنهم الراكب وهو المتقي، ومنهم الماشي على رجليه وهو قليل العمل، ومنهم الماشي على وجهه وهو الكافر. ثم يصرف الناس من الموقف إلى الجنة أو النار، ويمرون على الصراط. فأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم على 7 أنواع: الصديقون والعالمون والبذلاء والشهداء والحجاج والمطيعون والعاصون. والصديقون يمرون على الصراط كالبرق الخاطف، والعالمون كالريح العاصف، والبذلاء كالطير في ساعة يسيرة، والشهداء كالفرس السابق يمرون في نصف نهار، والحجاج يمرون في يوم كامل، والمطيعون في شهر، والعاصون يضعون أقدامهم على الصراط وأوزارهم على ظهورهم فيعبرون فتقصد نار جهنم إحراقهم. فترى نور الإيمان في قلوبهم فتقول جزء: يا مؤمن فإن نورك أطفأ لهبي، كما أفاده محمد الهمداني. فقول الناظم: والقدر بفتح الدار، وقوله تحشم من باب تعب ويتعب، يتعب أي تخجل وتستحي من الافتضاء عند العرض على الملك الجبار. ومعنى قوله فيه الخلائق تحشم أي كل أحد يشتغل بحاله في المحشر، ويشتبك الناس كالجراد المنتشر في الأرض، ويبصر الأحياء بعضهم بعضا، ويتعارفون ولا يتكلمون، وهم حفاة عراة مشاة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يبعث الناس حفاة عراة غرلا، لا قد ألجمهم العرق عرقوا قد ألجمهم العرق وبلغ شهوم الآذان. فمعنى حفاة أي غير لابسين النعال، ومعنى عراة أي غير مسؤولين، ومعنى غرلا أي غير مفتونين. نعم. يقول عليه رحمة الله في هذه الشعبة 8: سوق الخلق إلى أرض المحشر، وهو بعد خروجهم من القبور. Disebutkan dalam syu'bah yang ke-8 oleh penulis buku ini menceritakan tentang semua mukallaf nanti di hari kiamat akan digiring menuju ke padang mahsyar setelah mereka dibangkitkan daripada kubur. Wa ardul mahsyar hiya hadhihi al-ardh allati nahnu 'alayha walakin ba'da tabdilha wa taghyirha. Bumi mahsyar itu adalah bumi yang kita pijak hari ini, bumi yang sama, hanya bentuknya akan berbeza daripada bentuk yang kita lihat hari ini. Wa bidayatul jam'i yakunu fi ardi Baitul Maqdis. Permulaan daripada perhimpunan mahsyar ini akan bermula di Baitul Maqdis. Lakin lam yabqa ala dhahr al-ardi bina'un wala syajarun wala jabal. Di muka bumi ini sudah tiada lagi pada ketika itu, tidak ada bangunan, tidak ada pokok, tidak ada gunung ganang. Qala ta'ala wa humilat al-ardu wal jibal fadukkata dakkatan wahidah. Disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran yang bermaksud dan gunung ganang akan diangkat oleh Allah dan juga bumi akan diangkat oleh Allah dan dihentakkan dengan satu kali hentakan untuk dihancurkan. Wa qala wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Dalam Quran juga disebutkan mereka bertanya tentang gunung, katakan kepada mereka Tuhanku nanti akan mengangkatnya dan akan menghilangkannya daripada tempatnya. Fayadharuha ay يجعل الأرض سبحانه وتعالى يجعلها قاعا صفصفا أي مستوية لا ترى فيها عوجا أي انخفاضا ولا أمتا أي ارتفاعا واعتلاء، فلا عقب ولا جبل ولا شجرة ولا جدار ولا شيء على ظهر الأرض، بل مسوات كلها تسوية واحدة. Ditanyakan juga di dalam Al-Quranul Karim tentang orang bertanya tentang gunung ganang. Katakanlah kepada mereka kalau semuanya akan dihilangkan oleh Allah, akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala
dan kamu akan melihat bumi ini adalah sama, tiada penghalang yang menghalang pandangan, yakni tidak ada gunung, tidak ada bangunan, tidak ada sesuatu yang tinggi, tak ada sesuatu yang rendah, semuanya rata sahaja. Qala ta'ala wa taral arda barizatan wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim yang bermaksud bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan mengembalikan manusia untuk dibangkitkan dan tiada seorang pun daripada mereka yang akan tertinggal melainkan pasti akan dibangkitkan. Wa takhtalifu ahwaluhum 'inda al-hashr. Keadaan mereka pada waktu itu akan berbeza ketika diletakkan di padang mahsyar. Faminhum man yuhsyaru fi nurin thumma yuta ilaihi bin najaib yarkabu 'alaiha ila dhillil 'arsy. Ada di antara mereka yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mempunyai cahaya yang begitu terang. Didatangkan kepadanya tunggangan-tunggangan untuk dinaiki olehnya menuju ke bawah arasy-Nya Allah. Wa minhum man yuhsyaru fi nurin duna dhalika an-nur al-awwal wa tasubuhum al-malaika ila amakinihim. Yang ada juga di antara mereka ketika dibangkitkan mempunyai juga cahaya namun kurang daripada seperti cahaya yang golongan pertama yang disebut tadi. Golongan ini juga akan digiring oleh para malaikat ke tempat yang baik. Wa minan nasi man yuhsyaru fi dhulmatin wa tatabadda lahu dhunubu wa sayyi'atu fataqul ihmilni kama hamaltani fid dunya. Ada juga di antara mereka yang dibangkitkan nanti di hari kiamat di padang mahsyar dalam keadaan gelap tiada cahaya. Dosa-dosanya itu diwujudkan dengan wujud tertentu yang gelap dan berkata kepada pelaku dosa itu, bawalah aku saat ini seperti kamu melakukan aku di dunia. Qala ta'ala yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang golongan orang-orang yang berdosa itu akan memikul dosa-dosanya nanti di hari kiamat. Wa qala jalla jalaluhu wa ta'ala fi 'ulah wa qad khaba man hamala dhulma. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim akan menanggung kerugian orang-orang yang membawa kezaliman. Wa fil hadithi man zalama qida shibrin min ard tuwigahu ay ju'il ala raqabatihi wa 'unuqihi yawm al-qiyamah min 7 aradin. Hadha ash-shibr ila 7 ard yuj'al ala raqabatihi. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW juga beliau bersabda, orang yang zalim pada orang lain dengan mengambil tanahnya walaupun hanya 1 jengkal sahaja, maka 1 jengkal tanah itu akan dipikul oleh pelaku pencurian tanah itu walaupun sejengkal dengan 7 lapis bumi akan dililitkan pada lehernya untuk dipikul. Wa dzakara mururan nasi 'ala as-sirati wa ikhtilafahum fihi. Dan penulis di sini menyebutkan tentang orang-orang yang ketika dibangkitkan nanti akan melalui as-sirat dan perbezaan keadaan ketika melintasi sirat. Wa dzalika 'ala hasabi imanihim wa a'malihim. Semua itu akan terjadi perbezaan cara melintasi sirat bergantung kepada amal perbuatan mereka di dunia. Fala quwwata li jasadin nasi lil mururi 'ala as-sirati illa bihasabi imanihim wa 'amalihim. Bukanlah kekuatan yang akan memainkan peranan bagi manusia untuk melintasi sirat pada ketika itu, melainkan iman dan amal saleh yang akan menentukan keupayaan untuk melintasi sirat. Kama nara al-alat allati tamshi fi ad-dunya imma biwujudin wa taqatin min al-petrol aw al-diesel aw al-kahraba aw al-ghaz wa ma ila dhalik, walakin ajsad an-nas 'ala al-sirat la quwwata laha illa al-iman wal 'amal as-salih. Seperti mana kita melihat enjin yang bergerak karena diletakkan pada enjin itu alat-alat atau bahan-bahan tertentu seperti minyak ataupun diesel dan seumpamanya, maka enjin itu akan bergerak dengan sendirinya.
Sama juga dengan perbuatan dengan manusia nanti di hari kiamat ketika melintasi as-sirat, yang akan menggerakkan dan memudahkan perjalanan mereka adalah iman mereka dan juga amal saleh. Was-siratu masirata 3000 sanah. Dan sirat yang dibentangkan itu jauhnya untuk ditempuh 3000 tahun. Fal-awwaluna yamurruna 'alaihi min amthal as-siddiqin asra'a min lamhil basar. Orang-orang yang terdahulu daripada kalangan orang-orang yang mulia dan orang-orang yang baik dari golongan siddiqin, bila melintasi as-sirat, kelajuan mereka umpama satu kedipan mata. Thumma tamurru al-firqatu ats-tsaniyah mithla ar-rih al-mursalah am mithla al-barq al-khatif. Kemudian yang kedua, golongan yang kedua akan lalu as-sirat umpama kecepatan kilat. Thumma tamurru al-firqatu ats-tsalitsah kar-rih al-mursalah. Kelompok yang ketiga melalui kepada as-sirat, kelajuan dan kecepatannya umpama angin kuat yang berhembus. Thumma yamurru man ba'dahum kamurur al-jawad ay al-khayl al-mudammar as-sari' al-mashi. Dan golongan yang berikutnya yang akan melalui kepada as-sirat, kelajuannya umpama orang yang menunggangi kuda yang laju. Thumma yamurru man ba'dahum yajruna. Ada di antara mereka yang akan melintasi as-sirat dalam keadaan kelajuannya umpama orang yang berlari laju. Thumma yamurru man ba'dahum yamshuna la qudrata lahum 'ala al-jari la quwwata fi imanihim wa la a'malihim as-salihah. Ada juga di antara mereka yang akan melintasi as-sirat dalam keadaan berjalan kaki, tiada punya kekuatan hatta untuk berlari. Thumma yasbutu yamurru man ba'dahum yahbu ala yadayhi wa rijlayhi fa yushiku an yasbuta fi an-nar. Ada juga di antara mereka yang melintasi as-sirat dalam keadaan merangkak dengan tangan dan juga kakinya karena khawatir akan terjatuh. وَأَرْتَاتُ الْكُفَّارِ وَالطُّغَاةِ يُحْشَرُونَ عَلَى وُجُوهِهِمْ وَالْعِيَاذُ بِاللَّهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى. قال صلى الله عليه وسلم أليس الذي أمشاهم على أقدامهم قادر على أن يمشيهم على وجوههم. قال تعالى يحشرون في النار على وجوههم. Dan Allah Subhanahu wa taala menceritakan akan nasib orang-orang kafir di dunia yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala nanti di hari kiamat, bila mereka dibangkitkan dan dihimpunkan untuk melintasi as-sirat, mereka akan melaluinya dengan wajah-wajah mereka, yakni tidak mampu untuk berjalan seperti manusia, sebagai penghinaan dari Allah kepada mereka. Nas'alur Rahman an yaj'alana fi zumrati nabiyhi fi dhalika al-yawm wa ma'al ibadis salihin wa an yamurra bina 'ala as-sirati asra'a min lamhil basar ma'al firqati al-ula. Amin. Semoga Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan kita semua bersama dengan nabinya nanti di hari kiamat, dan juga bersama dengan orang-orang yang saleh, dan mudah-mudahan kita semua dapat melalui kepada as-sirat dengan kelajuan seperti golongan pertama, dengan kelajuan yang lebih cepat daripada satu kedipan mata. Walaqad qala ba'dul 'arifin sur'atul mururi 'ala as-sirat على قدر سرعة إعراض المؤمن عن خاطر المعصية إذا خطر على باله. Dikatakan oleh orang-orang saleh terdahulu mengatakan bahwasanya ukuran kelajuan seseorang nanti di hari kiamat ketika melintasi as-sirat itu bergantung kepada kelajuan di dalam hatinya ketika berpaling daripada maksiat. Selaju mungkin dalam hati mengelakkan diri daripada maksiat, ia akan menjadi sebab kelajuannya melintasi kepada as-sirat. Fal ma'asi hiya an-nar. Maksiat itu adalah perumpamannya adalah neraka. Al-i'radu anha huwa al-mururu 'ala as-sirat. Adapun berpaling daripada maksiat itu umpamanya adalah lalu pada as-sirat. Man kana yu'ridu bi sur'ah marra 'ala as-sirat bi sur'ah. Barang siapa yang berpaling daripada maksiat dengan cepat, maka ia akan lalu di sirat dengan cepat. Man kana yataraddadu wa yubti fayataraddad 'inda al-mururi 'ala as-sirat wa yubti. Dan barang siapa yang ragu-ragu untuk meninggalkan maksiat,
maka ia pun akan keadaannya teragak-agak juga dalam melintasi as-sirat. Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita semua, ya Allah, rasa takut kepada Engkau yang menghalang kami untuk melakukan maksiat kepada Wa min Engkau. ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Anugerahkanlah kepada kami untuk melakukan ketaatan kepadamu demi meraih syurgamu. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Anugerahkanlah juga kepada kami akan keyakinan sehingga segala sesuatu musibah yang menimpa kepada kami ia adalah ringan. Garis thalith. قال الناظم وبأن مرجع المسلمين لجنانه Lijinani. لجنانه وبأن مرجع الكافرين لجهنم. الشعبة التاسعة الإيمان بالجنة، وهو أن نؤمن بأن الجنان دار خلود للمسلمين، وهو من مات على الإسلام وإن تقدم منه كفر ودخل في المسلم العصاة ومرجعهم ودار خلودهم الجنان، فلا يخلدون في النار إن دخلوها، بل لا يدوم عذابهم فيها مدة بقائهم، لأنهم يموتون بعد الدخول بلحظة ما يعلم الله بمقدارها، فلا يحيون حتى يخرجوا منها. والمراد بموتهم أنهم يفقدون إحساس ألم العذاب، لأنهم يموتون موتا حقيقيا بخروج الروح. والإيمان بأن جهنم وهو اسم لمجموع النيران دار خلود للكافر، وهو من مات على الكفر وإن عاش طول عمره على الإيمان، ودخل في الكافر من بالغ في النظر فلم يصل إلى الحق وترك تقليد الواجب عليه، ولا يدخل فيه أطفال المشركين، بل هم في الجنة على الصحيح. ولا فرق في المسلم والكافر بين الإنس والجن. وقول الناظم لجهنم لأهل القافية لجهنم، ولكن يمكن أقول لا جهنم، إن مرجعهم لا جهنم يكون أحسن من هذا. على كل يقول الإيمان بالجنة والإيمان بالنار من أعظم شعب الإيمان، بل هو راس في هذا الإيمان، فإن المصير لجميع المكلفين إما الجنة أبدا وإما النار أبدا. Penulis dalam hal ini menyebutkan tentang iman kepada adanya syurga dan adanya neraka, yang mana syurga dan neraka ini adalah merupakan tempat kembalinya seluruh manusia. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau ridhamu dan syurgamu, dan lindungilah kami semua daripada murkamu dan nerakamu. Ij'alna mimman yadkhulul jannah bighairi hisab. Jadikan kami golongan orang masuk surga tanpa hisab. Ij'alna mimman yadkhulul jannah bighairi hisab. Masukkanlah kami dalam surga tanpa hisab. Ij'alna man tudkhiluhum jannatak bighairi hisab. Ya Allah, jadikanlah kami golongan orang yang masuk surga tanpa hisab. Ahlina wa auladana wa qarabatina. Bersama dengan keluarga-keluarga kami, anak-anak kami, dan juga kerabat-kerabat kami. Jiranana wa ashabana wa dhawil huquqi alaina ya Allah. Tetangga-tetangga kami dan orang-orang yang berjasa kepada kami dan semua daripada kami. Wa kullu man mata walau fi qalbi mithqal dzarrah min iman ma'aluhul jannah. Semua orang yang mati di dalam hatinya ada iman, walaupun sebesar biji zarrah, pada akhirannya ia akan masuk dalam syurga. Yu'adzibullahu man syaa min 'usatil mu'minin ala qadri 'isyanihim alladhi lam ya'fu 'anhum fihi thumma yanquluhum ila al-jannah. Allah Subhanahu wa taala akan mengadab sesiapa yang dikehendaki oleh Allah daripada golongan orang-orang yang bermaksiat mengikut kadar maksiat mereka jika tidak dimaafkan oleh Allah, dan setelah itu akan dimasukkan ke dalam syurga. Wa hadha aidan huwa al-i'tiqad al-wasat as-sahih li ahli sunnah.
Ini juga keyakinan yang benar dan sahih pada ahli sunnah. فأفرط قوما وقالوا أن مرتكب الكبيرة مخلد في النار. Sebahagian kaum melampau dalam pemahamannya dengan mengatakan bahwa jika ada orang yang melakukan dosa besar maka ia kekal di neraka. Ini pelampauan pemahaman. وفرط آخرون فقالوا من مات على الإيمان لا يدخل النار أصلا. Kata golongan yang kedua yang melampau berkeyakinan bahwa siapa saja yang meninggal dunia dalam keadaan iman, apapun yang ia lakukan di dunia, ia pasti akan masuk surga. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان. Dan baginda Rasulullah bersabda bahwasanya akan keluar daripada api neraka sesiapa sahaja yang di dalam hatinya ada sebesar biji zarrah daripada iman. وكيف يخرج منها إن لم يدخلها. Bagaimana akan keluar daripada neraka kalau ia tidak masuk, seperti mana didakwa golongan tadi? وكيف يخلد فيها والنبي قال يخرج منها. Bagaimana pula mereka mengatakan orang itu akan kekal berada di neraka kalau berbuat dosa, sementara Nabi bersabda dalam hadisnya kalau ia akan dikeluarkan daripada neraka. Allahumma ij'alna mimman sabaqat lahum minkal husna fahum 'anil nari mub'aduna la yasma'una hasisa. Ya Allah, jadikanlah kami dalam golongan orang-orang yang Engkau catat daripada golongan orang-orang yang dijauhkan daripada api neraka dan tidak mendengarkan dahsyatnya api neraka. وقد أعد الله فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan untuk orang-orang beriman di syurga kenikmatan yang tidak pernah mata melihat, tidak pernah telinga mendengar dan tidak pernah terlintas dalam hati manusia. وذكر أن الصحيح أن أطفال المشركين يجعلهم